What the fuck? Down, go, go. Get in there. Aku tak ada mual lah gila. Mana barang eh? Kau tak nampak? Hilwa. Jangan. Oh, dah tadi gila. Weh, oh, lu punya. Sorry ni. Wah lah gila, man. Okay. Lu punya ni. Gila. Parah. Aduh. Oi, main kat mana tu? Reinhard kat sini, gila. Sini lah gila. Aduh, degil lah. Eh, ni kecil-kecil mesti tak kena azan ni. Dia tidur. Bagi tanda dia. Bunuh menatang ni. Hewa kah? Ok. Bawa berikan dia. Video tak. Tak boleh, buat tak lirik. Buat nak bunuh ni. Parah. Silaiba. Get up, head up lah, take. You shitter. Yeah, what plan. Okay. Kamu tidak expect ni eh. Bukan lu yang plan, lu tak ada plan. Dump, lu sini. Dump. Dia orang dah berkumpul lah, I guess. Dah. Mana ada gila seorang je. Okay, dump, go. Your power down. Get in there. Go. Kau nak mati je, Tan. Adam. Keluar sikit. Tama, parah. Dump, keluar, dump. Weh, buat tengah main yang parah ni. Dump. Asal lu lagi pada gua, Adam? Wuih, lama. Halo. Ila sih. Iya, apa? Alah, ada orang mati. Oh my god. Oh, siap. Kau pergi gasuk lah. Diam. Parah tu. Kan tutup lu punya mic lah kan. Ha? Pasal tutup mic? Lu punya tak channel lu. Gua tutup lah. Lu kan tak tutup lah. Itu gua punya tutup lah. Lu kan tak tutup. Aduh, lu noob lah. Jatan. Tepak. Dump. Go. Apa tak ada mual lah gila. Mana barang eh? Kau tak nampak? Hilwa. Jangan. Oh, dah tadi hilang. Weh, oh, lu punya. Sorry ni. Wah lah gila, man. Kelas, ya, go. Asal power sangat? Asal power sangat? Ada orang kena cita, man. Sorry ya. Tu wah pelik lu sebut-sebut nama wah. Eh, nama tu. Eh, ramai. Hiu. Belakang. Dia tidur. Wajar lah. Eh, lawa. Siapa nak hiu wah? Gua tak lihat. Tunggu ni. Gua ada alfi ni. Gua buka sini.
pendek punya dia tadi kan. Aduh, biasalah stream kan. Dia lawak-lawak jadi keluar lah. Eh, kita netek. Okay, let's go. Tengok ah, big shatter kami. Jadi ada. Kata gila ni. Sebab tu gopi apa kau ingat? Kau ingat? So, oh, dah pendek lah. Marah dia tu. Ada aku pun tak tahu kan. Hei, jelaka lah. Belakang. Dia tidur. Oh, okay. Baik. Belakang. Kau tunggu dulu. Kutip. Oh, duk tunggu kat mana hero ah. Buat nak bunuh Rain. Rain tidur. Alah mak. Okay, tak mampu lah. Oi, buat pula tidur. Tolong buka sini, kasi. Jangan, sini kau. Okay lah, wah kat belakang ni. Betul, gila babi. Parah. Hidup. What the fuck? Lag alasan, wait. Excuses lah. Macam mana sebut excuse lah? Lancar boleh. Kena toxic malam ni. Ada malam tu. Dam, kau seorang gila dam sekarang. Betul lah, sama jawapan tu gila. Ah, takut. Para. Tolonglah bunuh para tu. Aduh. Ya, kau cuba tidur kan lagi. Waduh. Oh, para attack. Heal. Barah dah mati, Oi, kau barah. Eh, kita ke atas. Macam tu tadi kena ke atas. Tersepit tadi kan. Eh, tu kita punya tu ada apa orang kata? Alti. Ada Alti. Zarya. Ready Zarya. Eh, seorang tidur. Siapa tidur? Budak. Aduh, siapa bangunkan dia? Adam, babi ya. Tu nampak tu. Dah. Masuk. Hey.
Tunggu ulti dia habis. Kita kasi kita last attack. Kita kasi ada bridge. Dekat ramai viewer dia tengok nanti. Fuck you. Tadi tu main. Ya betul tadi. Tu dia buat 50 lagi. Jelak ke video dia. Bundek ni. Ramai orang lah tangga tu. Kita ada bukan. Tekan lu. Bestin lancurkan dah asyik tu. Aduh oi. Mana lu ni? Tepat. Bundek. Aduh. Gua 17 kali show gua dapat nano tadi.